hadis Nabi. Hadis ni pun ramai juga orang orang tak puas hati, mereka komplain. Nabi kata aktsaruhun an-nisa, aku tengok dalam neraka ramainya wanita. Nabi bercakap dengan wanita masa Nabi ceramah pada wanita selepas daripada Nabi sembahyang raya. Wanita pun bagi banyak sumbangan pada pada Nabi SAW, maksudnya kepada Islam. Kita macam ni, setengah orang tengok Islam Islam discriminate ataupun Islam telah diskriminasi wanita, tengah menjadikan wanita ni masuk neraka banyak. Pertama, dalam dunia ni jumlah wanita memang banyak pada lelaki. Di situ pun dah lebih dah. Yang kedua, bila kita cakap tentang wanita, bukan wanita kulim, bukan wanita Penang, wanita keseluruhan. Kalau tuan-tuan pergi, kita tengok dunia kan, sekarang ni orang boleh tengok dunia melalui jendela internet dan seumpamanya. Kita tengok banyak benda aktiviti-aktiviti yang tak senonoh ni, umpamanya. Banyak juga yang membabitkan wanita. Lelaki ni walaupun macam mana, dia banyak wanita involved dalam benda ni. Wanita ni semualah wanita yang Muslim, tak Muslim, semua wanita. Dan manusia ni masuk neraka ni banyak sebab lah. Dan Nabi sebut dalam konteks tu, salah satu kerana wanita lebih banyak. Kemudian kita, Nabi tahu. Dan kita kalau kata lelaki lebih banyak, takkanlah orang kata, oi, tindah lelaki dah, mereka sikit, mereka banyak masuk neraka pula. Tak. Nabi cakap realitinya, Nabi tengok banyak wanita, banyak sebab lah. Bukan soal derhaka suami, derhaka suami salah satu sebab. Kan? Suami tu banyaklah. Suami dalam Islam, suami luar Islam, curang dan seumpamanya. Dan curang di barat kadang-kadang biasa lah. Dan banyak lagi.